Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, selamat sejahtera, sempena Hari Radio Sedunia. Saya Haji Muhammad Ahjam Tarsak bersama rakan saya. Ya, selamat Hari Radio Sedunia menerusi Rampai Pagi yang disiarkan secara langsung hari ini dari Radio Televisi Brunei Kompleks Sungai Akar. Ya. Dan Harun sebenarnya lebih banyak bertugas di Pelangi ya. Pelangi ya. Dan saya bertugas di Harmoni dan Nasional. Jadi saya juga pernah bertugas di daerah Tutong. Jadi kerja kami ini sebagai DJ atau Juruhebah dulu kadang-kadang ini baru-baruan itu DJ itu di keempat daerah sebenarnya. Temburong, Belait, Mimandasing, Tutong itu. Jadi apapun sebenarnya kata ini bukan jadi presenter Rampai Pagi. Ada rakan kata di sini. Bukan ambil alih. Mahirah dan Intan di sini. Orang lebih mahir dari Rampai Pagi. Ya, alhamdulillah tuan ya, penampilan istimewa kita bawakan ya pada hari ini bersempena dengan Hari Radio Sedunia 2025. Jadi alhamdulillah rasa kerdil rasanya apabila dapat duduk bersama dengan tetamu kita pada pagi ini, memang tidak asing lagi. Kita perkenalkan sekali lagi bersama dengan Tuan Haji Muhammad Daud bin Haji Martarsad merupakan mantan Juruhebah, dan juga Tuan Harun Al-Rasid bin Mauslam merupakan mantan Juruhebah. Sekali lagi Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar tuan? Alhamdulillah. Dulu kita ini duduk sama-sama Betul di lah sini. tu. Sekarang ini bis kita jadi tetamu kami. Harun akan menjual bis kita. Alhamdulillah. Kita balik pulang dia. Jadi sebenarnya kita tersentuh juga apabila dapat bertemu semula. Mungkin ada antaranya penonton kita ataupun pendengar-pendengar radio yang rindu dengan suara-suara emas tetamu kita pada pagi ini. Jadi sekali lagi kita ingin memberikan penghargaan kepada kedua-dua tetamu kita ni bersempena dengan Hari Radio Sedunia untuk tahun ini, tahun 2025, dengan membawakan temanya untuk tahun ini iaitu radio dan perubahan iklim. Nanti kita akan suruh minta Tuan Haji Daud nanti untuk memberikan pantun di akhir rancangan Rampai Pagi ini. Seperti biasa saja kan. Okey, jadi kita mulakan daripada Tuan Haji Muhammad Daud sebagai mantan Juruhebah bersempena dengan Hari Radio Sedunia 2025. Berkongsi sekali lagi bersama dengan penonton kita bila bermulanya karier sebagai seorang Juruhebah. Silakan. Terima kasih. Alhamdulillah, saya mula berkhidmat di radio masa tu sekolah masih 1 Januari 78. Sehingga 78 itu last sekolah lah. 79 dah lagi sekolah, dan saya mula berkhidmat sebagai penerbit di radio 1 Desember 79. Sehinggalah 2012 saya bersara, sehingga sekarang sudah masuk 13 tahun bersara. Tapi pengalaman-pengalaman di radio memang cukup banyaklah. Kalau akan baca cerita mungkin kalau agaknya program Rampai Pagi mungkin dah cukup. Tapi apapun secara ringkas dibandingkan radio dengan sekarang dan dulu, sekarang lebih mudah maklumat di ujung jari. Tapi kalau dulu kami mengembara ke pedalaman. Kalau kamu membuat rakam, kami bawa mesin sendiri, kami jadi technician. Kalau dulu mesinnya Yuha, Nagra, Tenbak. Selain daripada itu kami menggunakan keset. Ada orang dah tahu ni keset sekarang ni. Keset tu kalau orang terkeluar digulung pakai pensel atau pen ya. Jadi itu keset tu. Jadi itulah sedikit perbezaan dulu dan sekarang radio. Sekarang lebih banyak menggunakan telefon pun boleh rakaman. Angkat telefon artis kata ini boleh teknik rakaman bila-bila masa. Kalau dulu paksa mendatangi ke tempat yang diperlukan. Jadi bermula pada tahun 1978 sebagai Juruhebah. Kalau tuan sendiri macam mana? Mungkin boleh kongsikan. Masa sekolah dulu sebagai Juruhebah 9, mula-mula sekali di pelawar berlakon lah. Berlakon, bermain muzik, main gitar kan. Dan setelah itu 83 sebagai Juruhebah 9. Kemudian 2 tahun Juruhebah 9. Kemudian 84, 5 macam tu dianulah sebagai pegawai rancangan tetap lah, sebagai Juruhebah tetap di Radio Brunei. Banyaklah pengalaman-pengalaman yang seperti Tuan Haji Daud ceritakan tadi. Kami bertugas sebagai one man show. Ia juru teknik, ia juru rakam, macam-macam. Dan dulu peralatan bukan canggih macam sekarang seperti Tuan Haji Daud katakan tadi kan. Tapi alhamdulillah dengan adanya kecanggihan pada waktu ini memudahkan lagi kerja-kerja kan, sebab ada Juruhebah radio ataupun yang bekerja di media-media penyiaran lah.
masa ni. Alhamdulillah ya. Jadi bermula pada tahun 1985 ya, Tuan Harun ya memulakan sebagai karier juruhebah. Jadi kita percaya saja sepanjang pengalaman sebagai juruhebah ini pasti ada kenangan yang tidak dapat dilupakan. Mungkin boleh berkongsi ni Tuan. Ini kenangan banyak. Ya, banyak kenangan saya manis, kan? dulu tinggal di Kampung Aing. Jadi satu hari bila saya terbangun paginya, saya akhir sudah kan pukul 6 bertugas pukul 6 pagi di radio. Pakai baju apa kan saya dah macam 15 minit lagi kan pukul 6 kan. Pakai baju dia lagi mandi pasal apa sudah kepopongannya katanya orang Brunei. Mencari mutu tambang pun ada masa satu kedosan, ada orang sebelah itu menyurung perahunya ke Tuhuran, Bintan tat ke Tambing, baru kan belusir ke menuju ke RTB di bandar, baru Tarhem. Sekali membuang panas juga kita saja dia masa tu di taman itu dulu belum taman tu Padang Basar tu. Jadi itulah salah satu daripadanya. Kedua, kereta rusak masa tu di Kumbang Pasang, terpaksa ada bas melintas tahan bas ataupun arah dekat hotel sana tu belusir menuju ke studio. Sekali ada satu pengalaman yang mungkin agak lucu juga lah. Ke pedalaman kami dulu buat rancangan-rancangan di pedalaman menggunakan helikopter. Salah apa dulu ada doktor terbang. Jadi bila doktor terbang ikut ke mana-mana, ikutlah menggambar di seluruh pedalaman ni. Bila di salah sebuah kampung itu kan membuat rakaman di rumahnya, banyak diangkatkannya tangga bergerak ni naik tu dulunya, tapi dari tabok. Duduk terus kita yang kunci apa biniannya di padinya di payahnya. Kami kok payah lungun. Kami duduk semuanya pihali. Duduk langoi-langoi kita melihat kiri kanan rumahnya. Galak je rasanya duduk langoi orang kan dah punya lama. Jadi itulah di antara pengalaman-pengalaman yang berasanya memang manis untuk ketangilah, pahit dan manis, tapi banyak lagi kalau akan bercerita lebih panjang. Harun barangkali ada juga akan dikongsikan. Daripada Tuan Harun barangkali. Pengalaman dulu pakai piring hitam. Ada kadang-kadang juruhebah ni kadang-kadang ada je mengenai speed atau kadang-kadang speed yang rekod piring hitam Damit. Pakainya high speed kan. Yang Damit 45. Yang masa 33. Jadi diubahnya speed itu. Jadi suara laki-laki macam suara bini macam suara kartun. Betul. Ke udara. Itu pengalaman yang anulah kadang-kadang yang pengalaman yang manis lah semasa bertugas di radio. Dan ada juga di antaranya kadang-kadang sudah beralih daripada sistem piring hitam ke CD kan. Kadang-kadang CD ni kadang gigiran, kadang-kadang ada juga di antaranya melompat-lompat. Itu pengalaman. Ini kadang-kadang menguji apa ni profesional kami kan sebagai juruhebah. Jadi macam mana cara yang mengatasi masalah macam itu? Adakah kita ni terus bertukar apa ataupun memaklumkan minta maaf kepada pendengar? Yang sebaiknya spontan terus minta maaf. Itu yang adalah pengalaman lah. Macam-banyak lagi lah pengalaman yang manis suka duka di Radio Brunei ni. Salah satu lagi barangkali kalau dulu pukul 6 pagi juruhebah tu kan memukul telefon ting tong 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 ting ting. Dapat lanting tu pemukul tu. Separuh jalan je tu. Payah lagi menggagap-gagap ke bawah bonjaran tu kepala pemukul tu. Kalau dulu manual sahaja ya. Ada kawan kadang-kadang ia bersadar bersama kadang-kadang sama tisu semua supaya kan kawan kadang dicabutnya bersengajakannya menyayangkan penyayang kawan-kawan duluannya dulunya. Atau hiburan-hiburan bakar aja dulu lah. Betul. Ada satu lagi cerita barangkali salah seorang anak buah lah terlalu semangat masa tu sistem down. Kemudian masa pembukaan pukul 6 pagi lagu kebangsaan ia menyanyi berdiri sendiri sendiri lagu kebangsaan ia berdiri sendiri menyanyi lagu kebangsaan ni. Itu semangat yang adalah ke dia lah. Inisiatif ke dia. Itu pengalaman yang anulah yang orang kita ni dah ada plan A kena pakai plan B. Sama ada boleh dipakai tapi alhamdulillah dapat dipakai sebab apa lagu kebangsaan kan dia menyanyikan. Betul sekali. Jadi itu Tuan kalau Anwar pengalaman kira harian lah. Kalau masa hari raya macam mana? Kalau hari raya paling seronok dulu. Kami sebelum hari raya buat program ni boleh katakan satu tim 4-5 orang. Kalau program Harun kami mendingan buat sampai pukul 2-3 pagi kami buat editing dalam studio. Lepas siap programnya program pukul 8 dah bersambung-sambung kan. Dari malam tu pukul 8 pukul 9 sampai pukul 2-3 pagi. Siap programnya program ko lagi. Saya program kita lagi ditolong bertolong menolong ni Jadi itu di antara kadang-kadang membuat program dulu-dulu indah bersendirian. Jadi sewaktu dulu ada penerbit lebih kreatif. Ada rakan kami juga kalau yang buat drama pernah drama radio berkesan ya.
Buat efek pun boleh tahan buat efek. Efek ini dah semestinya kata ni kadang-kadang ni senang kan, dalam internet semua ada, YouTube semua ada. Kalau dulu menggunakan sendiri, kalau macam bunyi apa tu, bunyi kertas satu atau bunyi di hutan, dulu tape atau quarter inch, yang dipakai di orang macam dijual, macam berjalan dalam hutan bunyinya. Jadi itu di antara kreativiti penerbit radio dulu lah. Kalau mendengar radio dulu sama karangan ini mungkin dulu lebih mencabar daripada karangan ini. Salah apa dulu kemudahan itu tidak ada lah. Kemudian radio ni kena tunggu ni. Kalau macam cerita Bujang Si Gandam, cerita apa lagi tu dulu-dulu ni? Bukit Tempayan Pisang. Bukit Tempayan Pisang banyak tu. Kemudian Ruangan Ketani bahasa Brunei tu ditunggu di radio tu. Dinanti-nantikan kita ni ya. Jadi berbezalah sekarang ini pun sebenarnya radio masih lagi relevan, terutama sekali dari segi hiburan dan juga dari segi penyampaian maklumat dan sebagainya. Jadi memang kalau kita melihat tadi mendengarkan memang banyak pengalaman sebenarnya yang masih lagi segar dalam ingatan tetamu kita. Jadi kalau kita melihat Tuan Haji yang mana pada ketika ini kalau kita melihat Juruhebah, kalau dulunya misteri tu suaranya hanya kita ni tahu tu, tapi kalau melihat daripada segi figurannya memang kita ni dah dapat melihat sekarang ni, kita ni dapat menyaksikan melalui social media ya. Mungkin dapat berkongsi juga apakah antara kriteria sebagai seorang Juruhebah. Ani, silakan. Pertama keterampilan. Kedua suara, ketiga bakat. Kemudian yang lebih penting untuk jadi seorang Juruhebah, tanamkan minat. Kalau kata ni ada tiga itu pun, tapi kata ni dah menanamkan minat, kata ni akan sambil lewat, kata ni akan sukses. Dan ini juga yang penting, jangan mengejar glamour. Bukan mengejar glamour untuk jadi seorang DJ. DJ karangan ini pun barangkali cabaran cukup hebat. Kalau dia ada kreativiti tersendiri, radio orang akan menutup atau dalam di ujung jari tukar saja channel radio. Jadi itulah cabaran paling hebat untuk DJ masa ni. Kemudian apabila kena beri tugas satu, tanai tiat. Tanai tiat artinya buat dia dengan sebaik mungkin. Berikan kepuasan kepada orang yang mengarahkan ke tani itu, misalnya bos yang aku mau buat program ini, buat sebaik mungkin. Bos satu puas hati, Pak. Jadi bos dulu puas hati, baru orang ramai atau pendengar ke tani akan puas hati itu. Alhamdulillah. Jadi ini tuannya sepanjang tuannya sebagai Juruhebah yang bermula pada tahun 1978 dan juga pada tahun 1985. Jadi apa antara program yang telah pun tuan sendiri hasilkan dan juga macam mana tuan menyesuaikan gaya bicara atau konten siaran dengan audiens yang berbeza dan juga mungkin ada trademark bis kita sendiri, tuan sendiri untuk orang audiens mengenali ini DJ Harun, ini DJ silakan Harun. Ya, Juruhebah mesti mengetahui hal-hal semasa negara. Agama, sukan, kalau versatile Juruhebah ni. Dan Tuan Haji Daud memang kebilangan kalau cakap Brunei bagi sebab ke dia. InsyaAllah, Alhamdulillah. Sukan bagi ke dia. Masing-masing ada peranan ataupun yang masing-masing punya. Dan kemudian ia sebagai menghibur, mendidik dan memberi maklumat kan. Atau jangan lari. Macam dulu-dulu kami ini Juruhebah payah sikit kan lari daripada ketua. Ketua sebelum siaran, lagu-lagu tu mesti dihadapkan dulu kepada ketua. Dicek dulu lagu-lagu ni. Kemudian ia minta skrip. Atau yang buat kami paling kepala tu kadang-kadang. Ada skrip. Skrip minta ni. Mesti disediakan skrip. Ya. Dulu punya tu, ketua radio dulu cuma tu. Jadi kami terpaksa akur dengan apa yang ia minta tu kan. Kemudian menyusun lagu lagi, menyediakan lagu. Memang sedia ni. Kalau dalam sejam berapa 11-12 buah lagu. Kemudian bahasa. Juruhebah haruslah pandai menggunakan bahasa. Bahasanya penting kadang-kadang. Kadang selain pada bahasa, mengetahui ahwal semasa dan kemudian adat istiadat, bahasa dalam harus diketahui lah. Supaya tidak keliru. Pendengar ini kadang-kadang ini radio ni media yang paling cepat penyampaiannya. Jadi kalau bahasa kami gunakan bahasa yang kurang tepat, kadang-kadang pendidikan tadi kurang tepat ada pendengar dan pendengar akan keliru dan ringkas, cepat, padat itulah penting. Mungkin Tuan Haji Daud lagi lebih pengalaman dalam sebab apa ia sudah orang lama. Sama-sama orang lama juga. Kita lebih lama daripada sama-sama berkongsi lah. Lebih veteran lagi lah. Sebenarnya
dalam ni kata ni perlu pentingnya juga ketepatan bahasa tu lah. Misalnya kan ke mana kita ke taman binatang, lurus dah. Tapi kalau ke mana kita ke taman binatang, ayat yang sama kalau kata ni alun yang kurang. Jadi akan berbeza. Jadi cuma itulah di radio kalau kata ni memberikan intonasi yang salah, dia akan membawa maksud yang lain. Begitu juga kalau berita dan sebagainya. Jadi cuma itulah pendengar-pendengar kata ni ia akan faham. Orang dulu-dulu bahasanya mudah. Kata ni di radio anda perlu meleret-leret. Kata ni bercakap sedikit biar tergantung. Diorang akan memikirkan. Jadi sekarang ni kalau kita mendengar ada DJ baru ni di explainnya A to Z lah. Jadi di radio anda perlu sebenarnya tu. Dia biar jadi tanda tanya. Kemudian jangan mengajar pendengar. Ini penting ni. Jangan mengajar pendengar. Artinya misalnya pandu berhati-hati yang kata ni ia sendiri melibatkan dirinya. Kalau kita memandunya jangan dirujuh lempung merah. Ini apa yang diajar macam itu. Artinya libatkan diri. Artinya kata ni selaku pemandu kan. Kata ni selaku pemandu. Bukan pendengar atau saja pemandu. Kata ni libatkan diri kata ni. Artinya kalau kata ni bercakap macam tadi tu kata ni mengajar pendengar. Kalau kata ni macam ni kata ni selaku pemandu kata ni ikuti patuhi jalan raya. Artinya melibatkan diri kata ni bah. Ini kalau kata ni melibatkan diri kata ni pendengar hanya diajarnya, Pak. Artinya mengajar pendengar. Atau jangan sekali-kali mengajar pendengar. Atau barangkali garis pandu sebagai seorang juru hebah. Dulu juru hebah lah. Sekarang ni DJ tahu supaya ada nyurang bahasa tu manis sedikit lah. Betul. Romantik sikit lah bahasa tu. Bahasa terkini. Alhamdulillah. Sebenarnya kita ada permintaan untuk kita membuat sedikit ulasan sebagai pengulas radio bagi sukan bola, sukan bola. Sukan bola. Mungkin berikan sedikit contohnya macam kalau mana. Kalau mengulas sukan ini pun banyak sebenarnya. Yang lebih penting kenali bahasa teknikal dulu. Macam offside kalau bola, offside, lontaran ke dalam, itu bahasa-bahasa teknikal. Kalau waktu anda kata ni kuasai, kata ni kan payah bonjar bahasa tu. Pernah macam badminton, kawan ni cerita dululah. Kawan main badminton, backhand jadi handbag. Kan bahasanya tu bahasa. Handbag yang bagus. Padahal ada lagi kawannya. Miss kick bah. Miss call-nya kan. Jadi miss call dia pulang jadi miss kick. Jadi itulah bahasa-bahasa yang kadang-kadang lucu juga kalau buat ulasan dia. Alhamdulillah. Jadi itulah sebenarnya penonton kita mau mendengarkan bagaimana contohnya untuk Tuan tidak selalu memberi ulasan bola. Apa hal pada pagi ni ulasan Zumba. Kalau Zumba. Silakan Tuan. Dalam ulasan bola sepak. Saya akan mengingati dulu pemain-pemain. Kalau Indah kata ni kan sebenarnya mengulas bola sepak ada rahsianya. Ya orang hafal begitu, bukan hafal. Ya senarai dulu, senarai itu mengikut running number. Kalau misalnya 1, 3, 4, 5, 7 ikut nombor ratus selari bah. Jadi itu lebih mudah. Kemudian kita ni akan melihat posisinya. Kalau ia pemain defend, ia pemain tengah, ia pemain tepi atau ia penyerang. Jadi kata ini akan lebih mudah mengenal pemain. Okey. Dan baiklah kita saksikan perlawanan bola sepak antara pasukan Brunei di PMMFC menentang pasukan Johor. Di mana ketika ini Rosanan Samak sedang membawa bola menghantar kepada Haji Rosaidi. Terus saja memberikan lontar umpanan yang cukup baik. Tendukan yang cukup baik dari Rosanan dan gol. Itulah. Rasanya macam kita ni di stadium rasanya ya. Bukan pulang di studio ni. Mengulas bola ni pun sebenarnya ia akan sesuatu yang menarik kepada pendengar kata ni. Kalau kata ni mengulas, ia ada peringkat-peringkatnya. Kalau ia masih di bawah tu, kata ni relax saja. Ataupun di tengah, naik sedikit. Bila sudah masuk pitak di, kata ni akan speed sedikit dan rancak. Jadi sesuatulah bahasa-bahasa teknikal itu mesti ada kata ni. Jadi itulah semesti kita teknik yang macam mana untuk kita ni mengulas bola ya. Jadi Tuan Harun juga ada juga Tuan Harun juga mungkin boleh memberikan ulasan sebagai juru acara. Silakan Tuan. Silakan Tuan. Juru acara apa ni? Yang banyak berbicara. Apa saja majlis Tuan. Siaran langsung lah perarakan perkahwinan diraja lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis dimulakan dengan ucapan daripada pengerusi majlis Tuan Haji Muhammad Daud bin Haji Martarsad.
Sekian, terima kasih. Alhamdulillah. Simple tapi benar sebenarnya ya. Jadi alhamdulillah kita bersama dengan dua orang tetamu kita yang merupakan mantan Juruhebah yang telah pun berkecimpung sebetulnya sejak tahun 1978 sebetulnya bagi Tuan dan juga bagi Tuan Harun itu pada 1985 ya. Jadi alhamdulillah kita berbaki dalam masa kurang daripada 3 minit saja lagi. Kurang daripada 3 minit saja. Ya. Harapan dan jangan lupa pantun kita juga. Ya kan. Okey. Jadi kita harapkan bakal DJ atau DJ masa ni akan lebih menumpukan perhatian dengan apa yang diberikan kepada tugas yang diberikanlah. Jadi yang penting Ketani bukan mengejar glamour. Membuat kerja itu dengan bersungguh-sungguh menghayati dan tanamkan minat dan tanai apabila ia diberikan tugas kepada diri Ketani. Dan barangkali itulah banyak pelangkalokan dia barangkali Harun. Daripada Tuan Harun sebelum sendiri. Saya menutup. Ya, silakan. Juruhebah haruslah melengkapkan diri dengan ilmu yang banyak dibermanfaatkan dan salah satu daripadanya ialah banyak membaca buku-buku yang berbentuk ilmiah. Selain daripada itu, Juruhebah haruslah bijak berkomunikasi. Ini penting sebab apa? Radio adalah penyalur maklumat, memberi hiburan dan mendidik. Semoga dengan adanya orang-orang lama akan dapat ilmu orang-orang lama itu digunakan oleh Juruhebah-Juruhebah yang pada waktu ini dan mereka terus berusaha menjadi seorang Juruhebah yang kreatif, inovatif dan cemerlang di suatu hari nanti. Ya, alhamdulillah ya. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada tetamu kita iaitu Tuan Haji Muhammad Haji Matarsad iaitu mantan Juruhebah dan juga bersama dengan Tuan Harun Al-Rashid ya iaitu mantan Juruhebah dan juga mantan ketua rangkaian Pelangi ya. Betul sekali. Tapi untuk hari ini kita buat lebih istimewa lagi. Kita akan berikan peluang kepada dua orang narasumber kita untuk penutup rancangan Rampai Pagi hari ini. Jangan lupa tutup penutupnya pantun. InsyaAllah. Jadi pantun meminang ke pantun apa? Pantun penutup. Pantun penutup. Ya, silakan. Jadi kita akan terus saja untuk penutup rancangan Rampai Pagi hari ini dan terima kasih kepada Auda. InsyaAllah saya Intan Ismail dan juga Mahira akan bersama Auda nanti bersama dengan rakan kita yang lain pula ya. Iya, dan kita terus serahkan kepada tamu kita pada pagi ini. Ya, terima kasih kepada penerbit Rampai Pagi dan juga kepada kru yang terlibat di siaran langsung Rampai Pagi pada hari ini kerana menyebut kami sempena dengan Hari Radio Sedunia dan inilah masanya untuk para Juruhebah untuk terus berkarya dan semoga usaha-usaha yang dilaksanakan akan membuahkan hasil yang cemerlang di suatu hari nanti. Tuan Haji Daud. Ya, terima kasih kepada semua kru yang berada di sini dan juga penerbit yang mengundang kita sempena Hari Radio Sedunia. Dan segala yang kurang kita mohon maaf dan sebagai penutup sebuah pantun ikan berjuntun si jarang gigi. Di atas pantaran ada taugi. Terima kasih penonton bersama di Rampai Pagi. InsyaAllah panjang umur kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.